Golongan wanita muda dilahirkan tanpa rahim atau sindrom Meyer Rokitansky-Kesterhauser masih menanti jawapan daripada Jabatan Kemajuan Agama Islam Malaysia berhubung hukum prosedur mengandung membabitkan mereka. Pengasas MRKH Malaysia, Nur Syazwani Abdul Rahim berkata, mereka telah memohon kepada JAKIM untuk mengkaji semula fatwa berkenaan kerana ada keperluan terutama membantu wanita lahir tanpa rahim untuk mendapatkan zuriat. FMT difahamkan teknik pemindahan rahim itu telah dicadangkan MRKH Malaysia yang menjalankan kajian dengan kerjasama Hospital Chancellor Tuanku Muris, Universiti Kebangsaan Malaysia dan pakar dari Sweden, Dr. Mats Brandstrom sejak 2017. Sebagai rekod, muzakarah jawatankuasa Fatwa Majlis Kebangsaan pada Oktober 2014 memutuskan hukum pendermaan dan pemindahan rahim adalah tidak harus kerana keperluannya belum mencapai tahap darurat. Menurut Syazwani, Brandstrom dalam taklimatnya kepada MRKH Malaysia dan SCTM UKM memaklumkan sebanyak 100 pembedahan pemindahan rahim telah dilakukan di seluruh dunia dan daripada jumlah itu, 50 orang bayi sudah dilahirkan dan memiliki kesihatan yang baik. Beliau berkata HTTM UKM telah bersedia dengan barisan doktor yang akan dilatih Brandstrom untuk menjalankan prosedur berkenaan namun tergendala di peringkat kelulusan JAKIM. FMT sudah menghubungi JAKIM untuk mendapatkan penjelasan lanjut. Menurut Syazwani, tidak timbul isu ada pihak mengambil kesempatan termasuk pengamal lesbian, gay, biseksual dan transgender kerana prosedur itu memerlukan penerima serta penderma sesuai serta dilaksanakan dengan kawalan ketat. Syazwani berkata timbul kebimbangan jika JAKIM terus melengahkan kelulusan prosedur ini, program pemindahan rahim itu akan diambil alih institusi lain dan ia diteruskan tanpa melibatkan wanita MRKH dan senasib dengannya yang beragama Islam. Zainal Imam Muhammad Yusof, Berita FMT.